Yes, bersama saya lagi cikgu apa ini dalam kesabaran Vitagen. Murid-murid, Yon. Bagus. Semua bangun. Tak ada lagu dah. Tak ada. Alah. Dengar sangat cakap cikgu apa ini. Okey. Dah minum Vitagen? Dah, cikgu. Dah. Bagus. Kalau dah minum Vitagen, penghadaman mesti bagus. Otak mesti cergas. Okey. Jadi saya akan uji. Saya akan uji kecergasan minda anda dengan 5 soalan yang berkaitan dengan zaman. Ui. Banyak-banyak penyanyi. Penyanyi apa yang ada zaman? Zaman ni. Tak bukan. Okey, soalan pertama. Okay. Apakah zaman selepas zaman Neolitik? Mesolitik. Ah, okey, Hafiz. Tu, guna mikrofon tu. Zaman betul. Zaman wah. Sebelum lah. Pakai tau, pakai. Boleh lah. Dia minum dengan botol sekali. Ah, cepat lah ni. Boleh. Bentuk heksagon ada berapa sisi? 8. Ui, dahsyat kau cuba gajak aku. Udahlah, confident sangat. Salah pula tu. Salah. Okey. Ha. 8. 6. Kan dia dah jawab. 6. Alah, berjangkit ke? 6. Betul. Kau pun tak tapi salah. Tersyasul. Dia tiru je kau. Tiru. Jika Jas ingin menghadiahkan rakan sekelasnya 40 orang sebotol Vitagen. Okey. Ha. Berapa pack Vitagen yang harus Just bawa? Ha. 8. Apa dia? Ha. PU Amin. Ha ke? PU Amin dah jawab tadi. Apa? 8. Betul. Dia tangkap tangan. 8. Dia jawab di sini tak confident. 8. Bagi chance. Pasal heksagon tadi. Ha. Buaya tergolong dalam kumpulan haiwan mamalia. Betul atau salah buaya? Buaya sini jawab buaya. Buaya darat ke buaya? Buaya. Salah. Betul. Yeah. Dia golongan buaya je boleh jawab. Soalan terakhir. Apabila sistem penghadaman kita berada dalam keadaan baik, kepekaan mental akan lebih terserlah. Di manakah antara berikut bukan merupakan kesan kepekaan mental? Kuasa cikgu tak ada jawab ni. Ha. Saya bagi pilihan jawapan. Okey. A, kadar stres meningkat. B, peningkatan daya tumpuan. Oh, dua je. Ah, dua je. Kau nak buat banyak pilihan jawapan. Sembilan. Hantarlah. Apa tadi? A. A, kadar stres meningkat. Betul. Yes. Alright. Kau kenapa, Min? Bagi saya disebabkan PU. Fakrul. Fakrul. Betul. Paling banyak. So, anda dapat kad good mood. Hadiah ambil lepas habis program. Okay, thank you, Vitagen. Yang lain ni. Yang lain ni. Yang lain dapat juga ke? Dapat kad. Dapat kad. Pilih lah. Tapi antara kad immunity dengan kad cabaran. Kalau kena kad cabaran, tuhan cabaran dia. Pijak batu. Batu apa? Batu reflektologi. Okey, pilih. Amin. Yes. Amin. Tahniah, PU Amin. Kad cabaran. korang dua dapat kad immunity. Selamat. Sila buka kasut, sila jalan. Guna kepala. Biasa member golek tau yang ni. Yana, relax. Minta buka kasut lah. Guna kepala tu, Min. Jangan ambil. Stoking sekali apa? Stoking tak pakai? Sadar. Samalah. Let me mak aku buat sekali je. Okey. Jalan. Jalan. Want to go? Bukan kena lompat. Itu je? Tak payahlah buat muka macam tu. Boleh tahan kan? Patah balik pula. Alright. Kita bagi tepukan untuk pelajar-pelajar kita ni. Jadi dapatkan minum Vitagen setiap hari untuk penghadaman yang baik. Alright.